Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, lepas tewas calon UMNO Sungai Udang mahu bersihkan parti dari pembelot. Berita sepenuhnya. Calon UMNO Sungai Udang, Muhammad Ali Muhammad yang mengalami kekalahan mengejut kepada Perikatan Nasional PN dalam pilihan Raya Negeri Melaka berikrar untuk membersihkan partinya dari pembelot dan pengkhianat. Muhammad Ali yang juga timbalan Ketua UMNO Melaka berkata, walaupun PN berjaya menguasai Kerajaan Melaka, dia menerima laporan kurang menyenangkan mengenai tindakan sesetengah ahli UMNO. Katanya antara aduan yang diterimanya ialah pihak berkenan tidak membantu BN, membantu musuh atau sebutan separti karena tidak berpuas hati dengan keputusan pimpinan pusat. Sebelum ini juga ada sebilangan ahli UMNO yang ketika UMNO susah hanya mendiamkan diri tidak keluar untuk berjuang, malah ada yang sanggup tinggalkan UMNO. Setelah UMNO berkuasa semula barulah mereka ini hendak tunjuk muka dan berjuang. Malah ada yang juga mengenepikan sahabat seperjuangan yang kekal setia bersama UMNO dalam susah dan senang. Ini satu sikap yang tidak baik. Saya bersama jawatan kuasa UMNO bahagian Tangga Batu akan membuat pembersihan parti UMNO untuk menyingkirkan pengkhianat dan pembelot dalam UMNO bahagian Tangga Batu. Ia perlu dilakukan demi menguatkan lagi parti UMNO dalam bahagian Tangga Batu agar tiada lagi musuh dalam selimut. Saya akan meminta semua ketua cawangan UMNO di dalam bahagian Tangga Batu untuk menghantar laporan dan bukti dalam mengenal pasti mana-mana ahli UMNO yang telah menjadi pengkhianat, pembelot dan tidak setia serta sanggup sabotaj PRN Melaka sebelum ini, katanya dalam kenyataan yang dikongsi di Facebook. Muhammad Ali kalah di Sungai Udang dengan majoriti 530 undi. Dia menerima 6.259 undi berbanding 6.789 undi yang diperoleh Dr. Muhammad Alif Yusuf dari PN. Calon PH mendapat 2.035 undi, manakala calon bebas mendapat 471 undi. Kekalahan di kawasan parlimen pilihan raya di mana 42% daripada pengundi berdaftar adalah anggota tentera, anggota polis dan pasangan mereka mengejutkan kerana ia secara tradisinya dilihat sebagai simpanan tetap kepada BN. Sungai Udang adalah satu daripada 4 kerusi negeri dalam kawasan Parlimen Tangga Batu. Kerusi Dun, lain adalah Pantai Kundur, Paya Rumput, Kelebang. Pada PRN Melaka Sabtu lalu, BN memenangi majoriti 2/3 selepas menawan 21 daripada 28 kerusi Dun. PH menang 5 kerusi, manakala PN menang 2 kerusi. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.